Nanti kalau aku belajar kat luar, mesti orang tanya aku asal mana. Lepas tu aku cakap lah aku asal daripada Kedah. Lepas tu dia cakap tak nampak macam orang Kedah pun. Lepas tu aku cakap balik, lah takkan orang Kedah nak tok padi atas kepala aku pun nampak macam orang Kedah. Ha, marah, marah. Nanti aku belajar kat luar, mesti orang tanya aku mai daripada mana. Aku jawab lah mai daripada Penang. Tu dia pun cakap awak tak nampak macam Penang pun. Habis tu, takkan lah tak buat semua atas kepala pun baru nampak macam orang Penang. Ha, mangkat, marah, marah, marah lah. Kalau aku belajar luar, mesti orang tanya aku asal mana. Aku jawab lah Kelantan. Lepas tu dia tanya, tak nampak macam Kelantan pun. Tak nak sabar kena pikul botol bundi botol belakang baru nampak pun Kelantan. Ha, marah. Bodoh. Kek gini kalau aku belajar luar mesti nak orang tanya aku asal mana. Aku kabar, aku asal Terengganu. Orang bukan bodoh nampak macam Terengganu pun. Dah sabar aku nak tahu penyu dia ke atas belakang baru nampak macam Terengganu. Ha, marah. Marah. Oh, bayo, marah. Oh, bodoh marah. Bayo, marah. Oh, bodoh. Bila kau belajar luar, orang luar tanya kau asal mana. Kau jawab lah, saya faham. Lepas tu, saya ni tak percaya pula sebab muka kau ni tak ada gaya, orang faham. Dah takkan lah, kau nak ambil terpoyok saya datang muka, buat kau nampak ke, orang faham. Kepala otak, marah, marah, marah. Nangis, awai, awai, busuk. Kalau aku belajar di luar negeri, mesti ada orang tanya, kau ni asal dari mana? Jadi aku cap lah, bah. Aku ni asal dari Sabah. Lepas tu, orang dah percaya. Jadi nak kan lak mau pikul tu Gunung Kinabalu di belakang aku baru orang percaya. Aduh, budunya palui. Aku belajar kalau mesti orang tanya asal mana. Aku cakap lah aku asal Selangor. Lepas tu dia cakap, asal muka tak nampak macam Selangor pun. Yelah, negeri lain boleh letak penyu, kijang, padi. Habis Selangor nak tak apa, bodoh. Ha, marah, marah, marah. Ha, nanti kalau aku belajar luar negara, mesti dia orang tanya aku asal dari mana. Aku cakap lah aku asal dari Malaysia. Pasti dia orang cakap, tak macam Malaysia pun. Ha, dan tu takkan ada tak rambut rosmata kepala aku.